Saya datang, cikgu. Saya bukan nak tanya kedatangan awak. Saya nak tanya awak nak makan ke tak? Awak makan apa? Saya tak selera lah tengok cikgu. Apa? Kenapa tak selera? Kenapa tak selera? Saya tak ada selera nak makan, cikgu. Kenapa? Adik perempuan saya dekat hospital. Dia tak boleh bercakap dan berjalan. Kenapa? Adik awak paralyzed ke? Dia lahir-lahir je semalam. Aha. Dia memang tak reti bercakap dan berjalan. Semalam lahir memanglah tak boleh cakap. Oh, maafkan saya, cikgu. Maaf. Adik, kau tak nak. Kau pun cikgu, maaf.